Ano nga di apa na minalam? Mana ada warna spiral bentuk matahari? Dia nanti macam boleh kanya nasi. Woo, asu. Kiki mak bumi. Di sini makan nasi. Kelar ini. Ih, pindah dia nama nasta. Ini kok petang je. Kiki, kita ni warna merah. Kiki warna asli ni. Tapi petapi ke? Tuh.